Hello people, we are back after a few blocks. We not hari ni kita ada game in. Ada game in. So, yeah. Mana Daniel lah? Daniel mana? Lambat kan? Lambat kan? Pusing. Oi, Daniel. Belakang duduk belakang. Duduk sekolah belakang-belakang. Sombong, tak nak tegur. MC. Apa hal tu? Hi. Okay, Daniel, how's your feeling after MCing for the... Pelancaran? Yes, pelancaran. I feel takut lagi sebab ada lagi. Ada lagi? Ada lagi. Yang Dato' Light ni sekali, lepas tu penutup lagi. Wow. Jadi? How's your feeling? Wait. You? Nak tahu tak tu nugget dah kembang kan? Nugget sebelum kembang. Yeah. Nanti korang jadi kembang macam tu. Apa Daniel? Kelakannya. Macam mana? Selamat datang ke? Lalu tak ada aku. Sebab aku masuk enter. Yang aku gelak je. Dia masuk bila lagi. Macam meeting dapat dialog. Kau even udahnya. Tak kena gila. Penuh kat tu. Oh ni shit ni bos ke sial. Carut kau kena blip. Ni bos ke blip? Oi bos tadi kau tinggal lalu. Daniel speak. Daniel speak. Subscribe. Yes lagi. Follow Daniel speak. I'm subscribe in Fashami. Oh. Nama kita di Game Ignite. Game. Bersama saya Alim. Dan Zar, dan Fira. Sekarang, dekat booth kita orang. Hai, my wife ya. Nanya aku tadi bawa blog tau. Aku tak ada kira kau buat. Seronok lah bawa blog. Alim macam boleh. Kita orang rempat sebenarnya kamera ni. So, kita orang buat harta. Daniel bagi kita orang ni benda macam aku tak ada kira. So, kita tak betul tadi. Group Salehil. Apa tajuk dia? Trophy Hunt. Okay, thumbnail. Kena buat kamu yang sedikit. Kena klik sedikit. Buka muka. Marah. 1, 2, 3. Mana muka aku? Ini foto ke video? Video. Ini foto ke video? Video. Oh, ini video. Okay. Let's go. Oh, wait, best tak game ni? Belum main lagi. Belum main lagi? Okay. Tapi aku rotan balik. Tapi dia ada challenge. Apa? Kalau menang dapat RM5. Serius ah? Masa 5 minit. Serius ah? Kita orang try dekat kita buat con competition. Like macam cantik je kat sini weh. Okay, sorry. Okay, siapa menang dalam 5 minit dia kena akan bagi RM15 untuk 2 level sahaja. Setakat ni ada orang yang menang tak? Setakat ni darah ada dalam lebih 10 orang dah. Saya. Belum try the challenge tapi tak menang lagi. So, kita Iqbal Super. Nama memang dinamakan sempena nama beliau. Kita juga kehebatan beliau dalam berperang. So, siapa yang suka game action dengan adventure, game platform, boleh datang ke game kita orang. Memandangkan nampak macam tengah orang kat sini kan. Sebenarnya kita dulu ada seorang rakan di sini. Namanya Nazan. Perkenalkan Nazan. Tapi dia dah pergi ke haluan yang lain. Kita kalau Nazan, kalau kau tengah tengok sekarang kita rindu kau. Nazan. Siap. Nazan. Coding kau salah. Betul kan? Terima kasih Nazan. Hai korang, kalau korang rasa tandas mana? Kalau korang, diamlah. Diamlah. Kalau korang
Okay, so I ada buat game, which is game I akan buat competition. Oh, ya ke? Menang game kita ada 2 level dalam masa 5 minit and korang akan dapat RM15. So, sekarang ni dah ramai yang join and tapi still tak ada orang menang lagi. Hi. Apakah perasaan pertama kali menjadi MC? Macam pas buat itu Miu lah. Nah, dah record lah. Oh, dah. Hai, nama saya Iman. Follow saya dekat IG saya di bawah. Iman Razman. Dari Nasuha kat bawah. Dari Nasuha. Jimin. Malay Masin. So, kita orang dah. Ini fotokan video? Ha? Ini fotokan video? Ini game telco. Saya ketua Human Cell. Boleh main Human Cell kat luar sana sini. Telco nama dia. Telco. Tapi... Oh, sorry, kacau. Pakai ni nanti lagi power. Confirm? Ya, yeah, doh. Okey, ajok. Dah pakai. Tengok. Kejap. Sangkut. Oh, okay, oh, ni dia punya control. W, nice. A, left. Down, right. And then akan ada generator. E to switch off. Q to climb up. Hello. So, I'm taking over Daniel punya vlog. Ada. So, dekat my booth. Silence pool. Okay, so we have here all the games you can play. Hi! Hi! This is awkward, but it's okay. Cakap hi, ada vlog. Hi! Ni vlog, ni dia. Hi! So sekarang kita ada beta test. So, jom kita tengok game apa yang ada kat dalam BT 1.10. So we have Nostalgian daripada dia. So yeah. So ada orang tengah main. Okay, so and next we have kita ada Driver Rush. Driver Rush ni arcade game. It's an arcade game. Hello. They're very retro. So apa yang ada sekarang dekat beta test kau ada apa? Kita orang ada booth aku. Alright. Find my wife. Aku tak ada. Find my wife. Yeah, find my wife ni is a hidden object punya game. Boleh nak datang sebab game ni bukan typical hidden object punya game. Dia ada plot twist sikit, boleh nak main sampai habis. Trophy Hunt is about a little robot trying to find his trophy. So you have to find one key in a large maze, and then you have to unlock a chest. After that, you have to solve a puzzle. Nah, so it's a puzzle game. What happened? So ni game Silent Hill, Silent School, Silent Hill lain. So Silent School ni game macam seram lah. Dia it's a horror game, macam tak ada orang buat lagi horror game untuk beta test kali ni. So yeah, this is the booth, really cool design. Banyak ni. Tengok dia ni main. Dia ni tak pernah main. Tak pernah, habis dah. Habis dah. Tadi main apa? Game Korean Malaysia. So best lah game tu. Dia pasal apa? Dia pasal orang baju pakai baju Melayu ni going on adventure around the country. I see. It's a quiz game by the way. So yeah. Thank you. Nak tengok Mac Klate. Nak tengok Mac tak? Mac. Ah ni Mac. Mac buat apa ini Mac? Ngedai sina-sina ni. Mac buat apa ni? So tu nama dia Asila. So kita kembalilah dengan Daniel Speak. So yeah, check it out. Bye. Padu Wi-Fi pula. Okay. Want me to sing? Okay. Apa? Lagu. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see. I know you're a star. Where you go, I follow. No matter how far, it's far. Oh, best part. Bye. Yeah. Yeah, dah kena nyanyi dah. Tolong masuk dalam vlog kau.
Okay, so this is first time aku masuk dalam vlog. Aku dalam vlog Dennis Pinsuit. Aku macam tak percaya gila. So aku jamin banyak follower aku meningkat dalam 3,000-4,000. So, nampak okay. Sekarang kita ada event MED, Mascom Entrepreneurs Day. So korang yang tak datang lagi, korang kena datang. Sebab kat sini kita ada Oden, kita ada yes, Daniel punya vlog. Semua teruja masuk dalam kau punya vlog, Daniel. So kat situ korang ada Oden ni orang kata memang dia punya fishball dia semua tu memang kita import khas. Dia punya kuah tu kuah tom yum tu. Kuah tom yum tu kita import dari Thailand sendiri tau. Betul? Ramai yang makan Oden minum kuah terus cakap Thailand. Tak tipu. Okay, so kat sini kita ada gilet free. So korang just datang, korang install apps, korang ikut dia punya butiran dia apa semua, and then korang akan dapat gilet free. Mana nak dapat? Ini free. Ini paling tak RM20. Orang kaya je guna. Orang kaya je. Sekali cukup, bulu tak tumbuh dah. Percaya? Macam cakap Dan. Nampak dia jaganya pun. Ya Allah, tak nak bersihkan muka. Diorang ni baru lepas cukup misal semua. Lepas ada misal tapi sekarang tak ada, dapat guna gilet. Okay? Dan tukang jualnya, ha, cantik gitu. Angkat, ha, meletok. Okay? Okay. Siapa yang vlogging ni? Daniel Spade. So itu saja untuk video kali ini. Dan aku serahkan balik pada korang punya tuan. Ada yang dah kata, ada yang dah komen rindu. Komen. Anybody pada handsome komen. Wow. Berikan komen anda tentang event MED selama 3 hari ini. Apa perasaan, apa keluhan, pujian ke? Okay, saya rasa sekarang saya rasa kenyang lah sebab dah makan kan. Macam atas sikit kamera. Atas sikit. Saya tak dapat kamera. Okay, saya rasa kenyang. First of all, nombor 2 saya rasa amat bangga dengan tim saya. Siapa ahli paling terbaik? Ahli paling terbaik? Sebab di belakang kamera saya nak cakap iaitu paling baik ini ialah semua orang. So, semua yang terbaik. Paling terbaik, paling terbaik. Farid Jabbar. Kita masuk vlog. Ini adalah KP viral selaku KP take over dan order korang sedap-sedap. Biar komen sikit. Apa? Tiba-tiba orang sampai 3-2 batang saya kena pergi beli lain. Siapa yang buat kuah ni? Tak apa. Yang penting kau ada sedap terbaik. Hai. Okay, apakah perasaan ataupun komen yang nak diberikan kepada event yang ini? So, gulak. Gulak je. Ni Warden, regular customer Warden, dengan jilat. Event ni memang best. Lagi yang order ni memang sedap. Kalau makan pun tidak lagi. Murah je hari ni last. Ya, yeah, betul. Orang tu dapat spotlight kan? Ya, yeah, betul. Okay, hi guys. So, korang under comment Mascom. Kita ada buat event MED Mascom Entrepreneurs Day selama 3 hari. Hari ni last. Okay, jangan lupa datang. Menipu sekarang. Sedap tu. Belum makan lagi. Uish. Kena buat pelibik. ASMR tu kan. Orang Cina. Korea Cina. Gak lagi. Makan yang banyak. Sedap tu. Okay dah. So sekarang dekat KPP3 dengan Daniel Speed. Sekejap dah, tak fokus. Oh yeah. Fokus lah kan. Okay dah. Ada shopping tu, shopping. Ada jualan bundle. Mascom ada buat tengok ni banyak bundle. Wow, cantik betul. Lepas semua hari ni saya dekat bundle yang agak keras harga ni. Fokus. Patutnya korang kena datang bawah beli aku punya bubble ni. Sumpah sedap. RM1 je doh. Apa yang aku nak tengok, kau kena tengok. Kau nak buat apa pula? Member pun nak cakap, dia punya rumah. Lepas tu dia nak cakap. Kau dah tengok ke? Lepas tu kau nak influence orang lain lah. Kau nak tahu apa jadi masa akhir sekali? Tak ada! Wajah rindu ke? Cakap, buat macam ni, buat tu, buat goodbye, aku bagitahu nama. Cakap, buat goodbye, aku bagitahu nama. Kau buat goodbye, aku bagitahu nama. Cakap, buat goodbye, lepas tu aku bagitahu nama siapa. Cakap, kau boleh buat. Goodbye. Kau cakap goodbye, lepas tu aku bagitahu siapa punya nama. Goodbye. Cakap, betul eh? Tolong lah. Hey, kau nak tahu something? Asal kau ni? Halo. Hi, so today is gaming day 2. Last day. Sebab kita orang hari ni start lambat because sepatutnya tak ada hari ni. So ni nama dia Lydia. Nurin.
Nani? KP. Ni lah KP. Jom. KP busy. Who is this? Wait, orang bila nampak kamera was like hi. Tu je yang mampu. Tu je kena mampu. Hi. Oh no. Hi. Welcome back to my channel. Hi, welcome back to my channel. Not my channel, but Daniel's channel. Bodoh ya. Alah, nak nangis. Weh, aku disappointed. Aku cakap bapak bahagia dah jumpa di sini balik. Mereka tak dengar. Sedih tu. Nampak ada pada punya kecewa dia tu. Kau pun baca apa yang aku baca? Tak tahu, tak nampak. Kau tak tahu, dia nak tengok esok member Frans. Dia pergi tengok buat apa? Dia tunjuk. Ni spoiler. Dah dapat spoiler ke? What spoiler? No. Saya dah terdapat dan saya murung sekarang ni. Dah boleh agak dah. Ini adalah booth daripada Shifa dan Lugat. This is their booth, the game, Ryan's Trial. Ini KP pakai headlock eh, KP. Dah main I punya game belum? Dah semalam. Comment? Dia punya grafik. Sebab dia megat lah, sebab megat. dia nak suruh puji je sebenarnya. Tengoklah pun dia dah lawa lah, memang lawa. Saya pegang lah ni. Sini. Masuk dalam Daniel Street. Halo. Dia pegang tak? Tak nak. Pegang kau. Yes, you. Hello. Stresnya. Lepas you. Mangkau itu. Aku dah main part tu je. Gua dah adapt ni. Yes, I got that best. Mahal lu. Apa pun. Tak, bagi buku dia. Tak. Aku nak jumpa siapa yang buat game ni. Dia orang lah. Tak nak weh, buruk lah. Tapi nak je kat sebab mana. How is game in? Good. Then, I don't know. Dia punya high score. Dia lah high score. Rasa dia apa rahsia perbuatan. Haah, apa rahsia high score? Kena praktis lah. Adulah, hari ni macam ustazah sikit. Hari ni lah, dia dah jadi ustazah guys. Rare ni. Yes, oh jatuh. Tak juga lah, sebenarnya ada cerita dia. Aku jadi dengan tudung aku. Nak tahu kisah dia. Sebenarnya semalam tadi aku tak tidur lah, aku buat real engine. Terus aku bangun pagi, aku dah barai macam. Yeah. Loser. He's a loser. Yeah. He is. Like, you don't even have to try. You're not helping. We all know you are a loser. Aku nak... Nak susun. Yes, aku nak susun. Tapi ya, aku say... Okay, this is like this. Wow, okay. Wah, brum. Not even this point. Tengok. Oh my, oh fine. I'm not going to... Okay. Anak, kau buat sini aku tengok. Saya bagi dalam ni bodoh.
Aku tak terkejut. Aku tak kisah pasal spoiler. Ini antara orang yang tak melayan. Okay, teruskan. Cari orang lain. Mati, tak nak rabun. Aku rabun. Baca lah. Ni setan betul lah. Baca lah anak-anak. Betul kau pergi dekat tu. Kau dah lari dah. Pak, layan endgame kan? Palumak, ya. Tu kelakar. Okay guys, ya, kita bersama lagi dalam rancangan Selam-Selam Bandar, ya. Okay, hari ni kita dapat lihat, ya, banyak baju-baju bandar. Walaupun bajunya agak malah nak cakap kat sini, malu lah nanti diorang dengar. Ni episod apa, Del? Selam-Selam Bersama Del. Selam-Selam Bersama Del adalah satu event. Aku dah collab dengan Dennis Pitt, so korang akan nampak aku selalu dalam dia vlog. Satu, dua, tiga. Like, share, subscribe. Okay. Subscribe, like, follow. Itu je. Gaming telah pun menutup tirainya. Jadi dengan lafaz. Dengan suruh Al-As. Dan atas Becky Farah. Gaming.